Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. Kumpul sejuta tanda tangan untuk bebaskan Najib. Gerakan Pulangkan Najib mengumpul lebih 1 juta tanda tangan dan akan menghantar petisyen pengampunan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak ke Istana Negara. Semua keluarga Najib, penyokong tegar Najib, berharap agar Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyadruddin Al-Mustafa Billah Shah memberikan pengampunan diraja untuk bekas Perdana Menteri Najib Razak. Hasil petisyen yang dikumpulkan menunjukkan masih ramai yang menyokong bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak ketika ini. Berita hari ini dipetik dari